الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. وهذا هنا أيوه وهذا تسلية أيوه وهذا تسلية dan ini ayat ini tasliyatun untuk menenangkan jiwa Rasulullah. Sala yasli tasliyatun untuk menenangkan lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Wa tahdidun dan ancaman liqaumihil musyrikin, liqaumihi bagi kaumnya, kaum Rasulullah SAW al-musyrikin, daripada musyrikin Mekah. Sebab apa? Jangan orang kafir merasakan di dalam keingkaran mereka, jangan orang kafir sangka, jangan orang derhaka kepada sangka dalam keadaan mereka mengingkari nikmat Allah, Allah bagi nikmat mereka. Dalam mereka menentang agama Allah, Allah nikmatkan mereka. Jangan mereka sangka begitu. Mereka rasa apa? Mereka rasa mereka kaya biarpun mereka kafir kepada Allah. Mereka rasa mereka dibagi kemewahan, kesenangan di dunia ini biarpun mereka kafir kepada Allah. Sebab Allah sebut apa? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kami istidrajkan mereka, biarkan mereka. Allah biarkan akan. Inna akhdahu alimun syadid. Apabila datang azab Allah, inna akhdahu alimun, sangat pedih, syadidun, sangat dahsyat. Ancaman Allah. Okey, dia biarkan. Orang ingkar syariat dia, orang ingkar dia biarkan. Allah biarkan. Tapi Allah ambil, inna akhdahu alimun syadid. Fakaifa kana nakiri, ay fakaifa kana inkari, ay fakaifa bagaimana, kana adalah inkari alaihim, balasanku ke atas mereka. Bagaimana Allah membalas kekafiran mereka? Okay. Ay fakaifa, yaitu fakaifa bagaimana, kana inkari adalah inkari, ingkarku, makna azabku, alaihim ke atas mereka. Alaihim ke atas mereka binuzulil azab, dengan diturunkan azab.
Bagaimana kalau Allah turunkan azab? Macam mana? Allah sebut. Alam yakun, tidakkah ia azab Allah? Alam yakun, dan tidakkah yakun keadaan azab Allah ini fi ghayatil hauli, pada kemuncak hauli, kengerian, wal fadhaati, kengerian, wal fadhaah, paling dahsyat. Azab Allah dia turun sangat dahsyat. Inna akhdahu alimun syadid. Tengoklah, kita tengok macam mana berlaku. Sekali Allah datangkan gempa bumi, runtuh segala bangunan, terperangkap di bawah, menjerit-jerit meminta pertolongan. Datang azab Allah, inna akhdahu alimun syadid. Apabila sesungguhnya azab Allah alimun syadidun fi ghayatil hauli wal fadha. Ngeri kita dek. Bahkan kita tengok dengan mata kita macam mana. Kenapa? Bencana gempa bumi, runtuh bangunan 50 tingkat, 40 tingkat, flat, semuanya ranak, ditelan bumi. Akhirnya mana? Di bawah terperangkap, menjerit-jerit meminta pertolongan. Di mana? Di bawah tanah. Datang letusan gunung berapi, meletup gunung berapi dengan apa? Lawanya. Manusia nak melarikan diri, tiba meletup lagi di sini, limpahkan lawa. Akhirnya mati, hangus dengan apa? Lawa gunung berapi. Inna akhdahu alimun syadid. Datang tsunami. Okey, tenteram saja berjalan. Datang tsunami, menggulungkan semua, lari sana, air belah sini pula. Akhirnya semuanya tergulung. Semua yang dikumpul lenyap dalam sekelip mata. Allah sebut apa? Ka'allam yaghnau fiha. Seolah mereka tidak pernah berada di atas muka bumi itu. Tidak pernah mereka kaya di situ. Semuanya Allah hancurkan. Sebab itu kita selalu kata, Allahumma inni, ya Allah, inni a'udzubika, aku berlindung denganmu ya Allah, daripada apa? Min sakhatika, daripada kemurkaanmu ya Allah. Sebab tu kalau kita doa, Allahumma la ta'khudna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la ta'khudna, ya Allah, janganlah engkau hukum kami, janganlah engkau turun azab kepada kami, bima fa'ala as-sufaha'u minna, dengan perbuatan orang-orang bodoh di antara kami. Rabbana, Tuhan kami, la ta'khudna, janganlah engkau menghukum kami, bima fa'ala as-sufaha'u minna, dengan apa yang dilakukan kemungkaran, dosa, kebiadaban. As-sufaha'u minna, orang bodoh di antara kami mohon ampun pada Engkau ya Allah. Faham tu? Okey. Sebab tu kita kata apabila datang bala Allah ni, datang. Okey, kadang-kadang Allah bagi Firaun, ingat ya, kaum Firaun sebelum mereka ditelan laut tu. Okey, Firaun mati dengan apa? Ditelan apa? Ditelan laut, ditenggelamkan laut. Firaun mati tenggelam. Itu peringkat terakhir sudah Allah buat. Mula-mula Allah bagi apa? Fa arsala al-tu tufanu wal jaradu wal qummalu wadh-dhafadiu wad-dama. Sebelum yang terakhir yang menghancurkan semua kekayaan Firaun bina dengan piramid yang kita tengok dengan penuh takjub sekarang. Sebelum Firaun dengan penuh keangkuhan dia, sebelum Allah hancurkan dia dengan apa? Ditelan laut. Berapa azab Allah bagi terus peringatan. Fa arsalna tufan hatta tufan wal jarad, angin beliung, wal jarad, belalang-belalang memusnahkan tanaman mereka, wal qummala, kutu-kutu
Kemudian wadhafana, katak-katak dalam ayat sini ada katak. Waddama, air mereka berubah jadi darah. Allah turun ujian sikit, tetapi dalam ujian tetap mereka derhaka. Sebab tu makna dia, fa arsalna 'alaihimut tufana wal jarada wal qummal wadhafadama ayatin mufassal fastakbaru. Datang azab Allah, tanda kekuasaan Allah, peringatan Allah, tetap dia tak balik kepada Allah. Tetap dia angkuh. Fastakbaru, mereka angkuh. Mereka rasa mereka hebat. Akhirnya Allah hancurkan. Faghashum minal ghammi ma ghasyahum. Wa adalla fir'aun qaumahu wa ma hada. Akhirnya last sekali Allah hancurkan Fir'aun bersama bala tenteranya. Semuanya tenggelam di laut bersama keangkuhan mereka, bersama kekayaan, pangkat, kekuasaan yang mereka miliki. Nanti jatuh. Okey. Sebab tu kita kan apabila Allah sebutkan, tak tahulah kita ni. Allah sebut. Berapa kali Allah sebut? Berapa kali kita baca sudah? Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Walakin qasad qulubuhum wa dhanu syaitan wa a'malahum. Mengapakah tidak mereka sewaktu datang azab pada kami, bala pada kami, tadarra'u, mereka memilih untuk merendah diri pada Allah. Tanya balik. Azab ini tanda kemurkaan Allah, tanda peringatan Allah. Apa sebenarnya Allah murka pada kita? Apa yang kita buat ni? Mana syariat Allah yang kita abaikan? Okey. Apa syariat Allah kita abaikan sampai Allah timpakan bala pada kita? Kita balik pelan-pelan. Kita balik pada Allah. Tapi sekarang kita, perangai kita, semakin datang bala Allah, semakin kita tinggalkan syariat. Semakin lagi datang bala, semakin banyak syariat kita tinggalkan. Wa dzal syaitanu a'mal wa dzal syaitanu ma kana malun. Syaitan hiaskan indah apa yang mereka lakukan. Allahumma la tu'akhidna bima fa'ala as-sufaha minna. Allahumma la tu'akhidna bima fa'ala as-sufaha minna. Innaka 'afuwun karimun ra'ufun rahim. Aina. Thumma hadzarahum, thumma kemudian lamma hadzarahum, apabila hadzarahum, Allah memberi amaran, ma'asa, apa yang mungkin, an yahilla bihim, semua mungkin ya, yang menimpa mereka, an yahilla bihim minal khasfi, daripada apa? Ditelan bumi, berlaku gempa bumi yang akan menelan segala keangkuhan mereka, bangunan mereka, kemewahan mereka, bina selama ini, rumah mereka, kereta, semua ditelan. Wa irsalil hasibi, dan menurunkan hasibin, hujan batu. Datang gempa bumi, meletuskan batu-batu yang akan meranakkan semuanya. Sebelum datang ataupun Allah datangkan bala dengan apa? Berlaku peperangan sesama mereka. Nabbahum, Allah memberi peringatan kepada mereka. Tengoklah kuasa Allah, agungnya Allah. Nabbahum, memberi peringatan kepada mereka. Allah sebut apa? Sini. Alal i'tibari bit-tayr. Alal i'tibar. Ala, di atas i'tibar. Mengambil i'tibar, mengambil pengajaran. Bit-tayr, dengan burung. Allah suruh tengok burung. Allah tengok mana semua yang berlaku ini, ingatnya. Okey, sebab tu saya sebut. Kita sampai tanya balik diri kita. Kita tanya diri kita, tertenung balik. Sebab tu kebenaran kita akan jumpa. Apa? Qul innama a'idhukum biwahidah. Qul innama a'idhukum biwahidah. Katakanlah Muhammad,
aku beri peringatan kamu satu perkara. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kita nak fikir ni, kadang kita nak merenung. Kata satu saya Rasulullah, qul innama a'idzukum biwahidah. Katakanlah aku memberi peringatan kamu dengan satu perkara. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kamu berdiri semata-mata kerana Allah, mathna, dua orang, au furada, ataupun kamu bersendirian, thumma tatafakkaru, kemudian kamu berfikir. Makna kita renung balik. Kita semua umat Muhammad ini, kita duduk bersendirian, kita renung. Ataupun kita dua orang, kita berbincang dari hati dengan orang kita percaya. Antakum lillahi mathna, dua orang. Ataupun kita duduk bersendirian. Jangan ramai-ramai sangat. Ramai-ramai lagi, kita akan ikut cakap orang, bukan kita ikut suara hati kita. Sebab tu, qul innama a'idzukum biwahidah an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kemudian kamu berfikirlah. Seorang berfikir sendirian, duduk dalam bilik kan, kita duduk tepi sungai kan, renung tu, tafakur. Duduk tafakur. Macam Rasulullah di Gua Hira, apa ibadat dia? Dia tafakur. Atau dua orang dengan kawan kita, dua orang saja. Jangan ramai. Sebab ramai ni kita kita tak ikut suara hati kita. Sebab kalau kita berfikir ramai-ramai, kita kadang-kadang berfikir atas kepentingan. Cuba tengok kaum Nabi Ibrahim alaihissalam. Sewaktu Nabi Ibrahim bagi hujah yang mematikan mereka. Sebab tu mereka kata, apabila Ibrahim kata, mereka tanya Nabi Ibrahim apa? Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Mereka berkata, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Adakah engkau melakukan semua ini dengan Tuhan-Tuhan sembahan kami, wahai Ibrahim? Sebab di kota waktu itu engkau seorang saja. Kami semua di luar kota. Kami balik, berhala-berhala kami hancur. Tinggal yang paling besar saja. A'anta fa'alta? Kau buat ke begitu? Jawapan Nabi Ibrahim yang mematikan hujah mereka. Apa disebut? Qala bal fa'alahu kabiruhum hada. Bahkan yang melakukan semua ini kabiruhum hada, yang besar ini. Macam mana pukulan kepada otak mereka. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Maka kamu tanyalah mereka, sekiranya berhala ini boleh bercakap. Kamu sembah mereka, kamu minta pertolongan pada berhala ini, mereka boleh bercakap. Sekarang kamu nampak mereka dihancurkan, tak mampu mempertahankan diri. Fas'alum, tanya mereka, siapa yang buat pada kamu begini? In kanu yantiqun, kalau mereka mampu berbicara. Kalau mampu. Sekarang hancur, tak mampu mempertahankan diri. Aku tanya kamu, sebab waktu tu apa Allah sebut? Tengok, Allah sebut, apa manusia ini dia fikir dengan diri dia. Dia fikir di atas suara hatinya. Dia fikir bukan bagi pihak orang lain. Dia fikir dengan kejujuran dirinya. Allah sebut apa? Faraja'u ila anfusihim faqalu madza fis innakum antum zalimun. Maka mereka waktu itu mendengar jawapan Nabi Ibrahim. Faraja'u, mereka kembali ila anfusihim, kepada diri mereka sendiri. Mereka kembali jiwa mereka. Faqalu, maka berkata dari diri mereka sendiri. Maka mereka pun berkata, innakum antum zalimun, kamu yang sebenarnya zalim. Kamu zalim. Mereka balik pada diri mereka, kamu zalim. Betul pemuda ini bercakap, iaitu Ibrahim. Betul dia bercakap. Sudahlah tak boleh bercakap, tak mampu lagi mempertahankan diri. Tiba-tiba kita agungkan dia. Kita yang zalim, dia betul.
Tapi sayangnya kejujuran ini tak mampu bertahan apabila di atas apa? Dengan apa? Di atas apa? Masing-masing ada kepentingan. Pembesar dengan kepentingan dia, raja dengan kepentingan dia, orang kaya dengan kepentingan dia. Sebab Allah sebut summa nukisu ala ru'usihim faqalu laqad alimta ma haula'i yantiqun. Tapi mereka paling tengok apa? Ini kawan-kawan kita, ini kumpulan kita, ini parti kita, ini parti kita, ini kawan kita, ini keputusan kita semua. Keputusan kita semua menjadikan berhala sebagai sembahan. Adakah kita dikalahkan oleh seorang pemuda ini? Masing-masing berfikir di atas kepentingan. Summa nukisu ala ru'usihim. Pura-pura sudah. Ini perkataan pura-pura. Laqad alimta ma haula'i yantiqun. Kau pun tahu kan? Mengapa kau tanya kami lagi? Sedangkan jiwa mereka telah terima sudah. Sebab Allah sebut wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Jadi apa dia berfikir ramai-ramai atas satu parti, satu kepentingan. Masing-masing ada kepentingan tersendiri. Masing-masing apa? Makna mereka berpakat atas sistem itu, sistem keberhalaan yang mesti dipertahankan. Jangan tengok mereka, pertahankan sistem keberhalaan tadi. Jadi sama-sama. Sedangkan mereka tahu sistem berhala mereka pertahankan itu langsung tidak benar. Faham tak? Jadi laqad alimta ma haula'i yantiqun. Kau pun tahu pura-pura. Kau pun tahu bukan boleh bercakap macam kami nak tanya. Bukan boleh bercakap berhala ni. Nabi orang balas lagi. Okey. Qala afata'buduna min dunillahi ma lam shay'in wa la yadurrukum. Jadi kalau kamu tahu tak boleh bercakap, tak boleh bermanfaat, mudarat. Untuk apa kamu sembah? Kamu tak ada akal kah? Jadi apa mati hujah apa? Apabila inilah sistem diktator semenjak zaman dulu, zaman sebelum ni, zaman sekarang, zaman akan datang. Sistem diktator. Apa sistem diktator? Apabila hujah terhenti, di situlah mereka gunakan segala keangkuhan mereka, kekuasaan mereka ada. Faham tak? Terhenti sudah. Nabi Ibrahim menjawab, kalau kamu tahu dia datang untuk selamatkan kaum dia dari kemurkaan Allah. Apa dia kata? Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Jadi okey. Nabi Ibrahim kata, jadi kalau kamu tahu dia tak boleh berbicara, tak beri manfaat, tak beri mudarat, jadi mengapa kamu sembah dia? Kamu tak ada otak kah? Afala ta'qilun, kamu tak ada otak kah? Jadi mereka jawab, sini mereka mati hujah. Jadi mati hujah, orang ini demi sistem keberhalaan yang mereka pertahankan, demi sistem keberhalaan mereka pertahankan, sedangkan setiap individu itu mengakui berhala ni bohong, tapi mereka terpaksa wujudkan sistem berhala ini untuk apa? Allah sebut apa? Okey. Apa? Innama ta'buduna min dunillah awthanan mawaddata bainakum fil hayatin. Untuk apa? Untuk menyatukan kamu saja. Sistem yang kamu wujudkan ini semata-mata untuk menyatu padukan kamu. Summa yaumal qiyamati yakfur ba'dukum ba'dha. Akhirat nanti kamu saling mengingkari satu sama lain. Boleh faham ni? Faham tak? Untuk mempertahankan sistem berhala tadi. Tapi itu apabila termatinya hujah, tak mampu jawab sudah depan kaum mereka lagi. Apa dia jawab? Inilah diktator zaman dulu, diktator zaman sekarang, diktator zaman akan datang. Apa? Bukan hujah, apa lagi? Qalu harriqu. Tunjuk kekuasaan, tunjuk keangkuhan. Hukum dia, apa hukum dia? Bakar dia. Nak tunjuk kekuasaan, itu saja. Faham tak? Sebab tu Allah sebut, kita sekarang Qul innama a'idukum biwahidah. Kita sekarang kita tanya balik, jujur diri, balik sebelum kita tidur sendiri-sendiri kita. Sekarang aku buat ni, kita buat sekarang betulkah? Betulkah? Berapa kali Jumaat kita tinggalkan semenjak datang wabak ini? Berapa kali sudah Jumaat kita tinggal? Cuba kira.
Sebulan 4 minggu. Sebulan 4 minggu kan? Okey, 10 bulan 40 minggu, 40 kali Jumaat. Okey, lebih kurang apa? 12 bulan setahun berapa? 48 kali Jumaat. 48 kali Jumaat. Sekarang kita kira semenjak wabak tu, berapa sudah syariat Allah, syariat kewajipan Jumaat yang Allah tegaskan, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya min ila nulis salam yaumil Jumaat fas'au ila dzikrillah. Berapa Jumaat sudah kita tinggalkan? Berapa Jumaat kita tinggalkan? Berapa banyak sudah kita solat? Berapa banyak adalah setiap hari 5 waktu kalau kita solat di masjid, kita solat berjarak? Berapa banyak salah? Berapa kali sudah solat kita abaikan sunnah Rasulullah? Tanya balik. Berapa banyak? Dan kemudian yang kita sangka itulah jalan keluar kita pada musibah Allah. Adakah Allah menjadikan dia sebagai jalan keluar pada kita atau tidak? Allah jadi jalan keluar kan? Kita fikir sendiri. Qul innama a'idukum biwahidah an taqumu lillahi matna wa furada thumma tadafakkaru. Fikirlah. Duduk bersendirian, duduk 2 orang. Betul tak betul kita ni ya? Fikir betul-betul. Yang kita solat ni kena berjarak, sedangkan orang kafir yang tak beriman pada Allah, mereka tengok bola boleh apa? Berapat-rapat, bergaduh lagi. Kita ini tempat yang suci, tempat yang mulia. Sunnah Rasulullah suruh duduk begini. Rapat-rapat begitu, kita abaikan. Betul tak betul kita ni? Boleh? Fikirlah. Fikirlah. Summa tatafakkaru. Kalau kita rasa betul, buatlah. Jujur. Cuma kita jujur dengan diri kita. Jujur dengan diri kita. Betul tak betul? Tanya balik. Betul tak betul kita buat ni? Boleh? Aina wasalna? Okey. Nabbahum 'alal i'tibar bil tayr wa ma ahkam Allah. Cuba tengok ni. Kekuasaan Allah. Wa ma ahkam Allah. Apa yang ahkamam? Ma ahkam Allah mana apa? Ahkama ni mana? Yang mantap Allah ciptakan dia. Min khalqiha, daripada penciptanya. Lengkap penciptaan Allah. Lengkap ciptaan Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, sebaik-baik penciptaan. Wa min ajzi alihatihim al-maz'umati, dan daripada lemahnya alihatihim, sembahan-sembahan mereka, al-mad'umati, yang mereka dakwakan, an khalqi syai'in, daripada menciptakan sesuatu, min zalika, daripada itu ciptaan. Faqala, maka berkata Allah Ta'ala, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbid. Okey. Awalam yarau ila at-tayr, tidakkah mereka melihat pada burung-burung? Cuba tengok Allah jadikan bumi ini zalulan. Sebelum Allah sebut apa? Allah jadikan bumi ini mudah untuk kita berjalan. Kita berjalan kaki, kita berlari semua di atas muka bumi ini. Tapi bolehkah kita berjalan atas udara? Boleh tak boleh? Boleh, tapi bukan zalulan. Kena naik apa? Kenderaan. Kena naik apa? Naik kapal terbang. Bumi boleh, zalulan. Allah jadikan bumi ini zalulan. Kita kata apa? Kita boleh berjalan. Allah jadikan apa? Tarikkan graviti. Kaki kita boleh tetap, zalulan. Kita berjalan, famshu fi manakibiyah, di atas muka bumi ini. Allah suruh kita tengok. Allah tengok. Awalam ila at-tayri fawqahum saffatin. Seperti mana Allah jadikan bumi ini mudah untuk kita berjalan, Allah jadikan udara itu untuk burung-burung mudah berjalan. Faham tak? Okey. Sebab tu, kalau burung helang, dia berjalan di atas bumi, mana laju dengan kita? Kita laju ke burung helang laju? Berjalan. Kita lebih laju. Sebab Allah tak jadikan bumi mudah untuk dia berjalan. Seperti mana Allah tak jadikan udara mudah untuk kita berjalan. Tapi Allah jadikan udara mudah untuk burung. Biarpun ada tarikan graviti, dia tetap boleh terbang ke
ke atas. Allah suruh tengok kita. Mana kamu rasa kamu hebat sangat kah? Kamu rasa hebat kah? Sebab tu burung Allah cipta. Semua makhluk ni ciptaan Allah. Sebab tu saya kata tu, kita fikir balik, semua ni ciptaan Allah. Sekecil-kecil makhluk, sebesar-besar makhluk, semuanya ciptaan Allah. Sebab tu kita kata apa? Tu tak kata macam tadi kan? Pertanyaan kita, apabila Allah turun, kita jawab sendiri. Apabila Allah turunkan bala ini, timpakan bencana begini, sampai setengah ada yang bunuh diri, sampai setengah keputusan makanan, sampai setengah tak keluar bilik, pening sudah, ada setengah jadi gila, ada rumah tangga huru-hara, ujian ni. Kita tengok Allah turunkan bala ini, adakah untuk kita mengubah syariat dia? Itu saja. Tujuan dia, maqasid syariah. Tujuan, maqasid Allah turunkan bala ini untuk kita ubah syariat kah? Adakah untuk kita ubah syariat dan membatalkan syariat? Tanya diri kita balik. Allah turunkan ujian ini untuk kita batalkan syariat kah? Boleh? Faham tak? Tengok macam mana semua tu burung terbang itu, sedangkan di bawah tarikan kuti, tapi dia boleh naik ke atas. Allah cipta lengkap untuk dia terbang. Allah jadikan udara mudah untuk dia. Semua ni sebab kita sebut subhana man la yataharrak mutaharrikun illa biiznih. Maha suci Allah yang tidak ada sesuatu pun bergerak melainkan dengan izinnya. Wala yaskunu sakinun, tidak terhenti sesuatu benda terhenti illa biiznih. Okey. Wallahu a'lam. Macam kemarin ada soalan ke? Assalamualaikum. Apakah yang dimaksudkan dengan hakikat solat? Apakah hukum solat kita selagi kita tidak memenuhi hakikat solat seperti yang didakwa oleh golongan hakikat? Ini tasawuf ni. Ingat ya, saya kata kepada yang belajar tasawuf, nak mana tasawuf, ingat ya. Ini cara Ustaz belajar dulu. Okey, sebab tu dalam hadis Jibril pertama Rasulullah tanya tentang apa? Fa akhbirni ani ba? Anil iman, anil Islam. Islam, iman. Belajar dulu akidah. Belajar dulu akidah. Belajar dulu hukum-hukum fiqh secara solat. Sebab tu fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, hadis Jibril tu. Terakhir sekali barulah Jibril tanya apa? Fa akhbirni anil ihsan. Sebutkan aku ihsan, tentang hubungan kita dengan Allah. Faham tak? Makna kemuncak hubungan kita dengan Allah. Guru Ustaz pun dulu begitu. Okey, pertama apa? Akidah dengan fiqh, hajab, cara solat, zahir hukum dia. Kemudian akhir sekali baru kita baca juga, ingat ya? Kita baca kitab tasawuf. Macam kita baca apa? Kitab tasawuf kita baca Mukhtasar Minhajul Qasidin. Sebab apa? Orang yang tiba-tiba dia ambil ilmu hakikat, ilmu tasawuf, tanpa dia belajar akidah, tanpa dia belajar hukum fiqh. Apa? Man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa. Man tasawwafa, dia bertasawuf konon-kononnya, walam yatafaqqaha, dia tak belajar hukum fiqh. Bab apa? Ibadat, taharah, sampai haji, sampai bab zakat, bab muamalat, rohan semua, munakahat, bab jinayat, qisas, hudud, tak belajar. Tiba aku ni orang tasawuf, aku ni orang tarikat. Man tasawwafa, siapa bertasawuf, walam yatafaqqah, dia tak bertafaqquh, faqad tazandaqa, dia akan menjadi zindik. Macam mana jadi zindik? Sampai peringkat apa? Dia tafsir Quran apa? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhanmu, beribadatlah pada Tuhanmu sehingga datang kepadamu keyakinan. Jadi dia kata apabila kita sampai peringkat yakin, ainul yakin itu diri kita, kita datang yakin keyakinan diri kita, kita yakin kita sudah kepada Allah, waktu itu tak wajib lagi kita salat, tak wajib lagi kita puasa. Sebab Allah sebut wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yaqin. Sembahlah Tuhanmu sampai
keyakinan tu. Faham tu? Sebab Allah sebut begitu. Sedangkan maksud yakin tu apa? Mati. Sebab benda mati tu ya yakin. Makna wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhanmu sehingga kamu mati. Sebab mati itu satu benda yang pasti, benda yang yakin. Faham tu? Okey. Sebab tu berapa pernah? Ini semua gara-gara tasawuf ni. Okey. Pernah Ustaz jumpa ya? Okey. Dia mengaku dia tarekat Samaniyah. Sedangkan Ustaz tengok para masyayikh Samaniyah bukan begitu. Dan tanya soalan Ustaz apa? Begini Ustaz. Macam mana ya? Guru aku sebut, guru dia sebut, okey, Jibril sekarang bermusuh dengan guru dia. Jibril bermusuh dengan guru dia. Hebatnya guruku ni. Jibril bermusuh dengan guruku. Sebab apa? Jibril cemburu tengok guruku ni. Bukan guru pudin ya. Jibril ni cemburu tengok guruku ni rapat dengan Allah. Jadi Jibril pun cemburu. Dia bermusuh dengan guruku Jibril ni. Jadi apa pendapat Ustaz? Pendapat Ustaz, guru kau tu kafir. Pendapat Ustaz, guru kau tu kafir. Sebab Allah sebut apa? Man kana aduwan lillahi wa malaikati wa rusuli wa Jibril wa Mikal fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Siapa bermusuh dengan Allah, dengan Rasulnya, Jibril dan Mikail, maka sesungguhnya Allah bermusuh dengan orang kafir. Makna siapa musuh Allah, musuh Rasulnya, musuh Jibril, musuh apa? Mikail, Allah, semua mereka kafir dan mereka ni semua musuh Allah. Sedangkan Allah, innallaha idza ahabba 'abdan, Allah apabila mencintai seorang hamba dia apa? Nada Jibril, dia panggil Jibril. Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fahibbah. Wahai Jibril, aku sayang betul fulan ni, maka kau cintalah. Makna orang yang paling Allah cintai, Jibril paling cintai. Faham tu? Ini sebab apa? Gara-gara apa? Belajar dakwah hakikat. Sebab tu kita belajar nantilah habis apa? Mukhtasar Mikhasin itu peringkat pertama ilmu tasawuf. Nanti sebab tu rukun Imam Rafi'i rahimallah, Imam Ar-Rifa'i rahimallah, pengasas tarekat Ar-Rifa'iyah. Dia kata apa? Kullu haqiqatin tukhalifu syari'atan fahiya zandaqatun. Setiap hakikat yang menyalahi, setiap yang didakwa sebagai hakikat dan dia menyalahi syariat, dia adalah zandaqah. Satu apa? Satu kekufuran yang dilitup dengan nama iman. Kafir sebenarnya tu. Macam tadi lah. Nampak apa? Berzikir tapi apa? Musuh dengan Jibril. Sebab tu ya, ingat ya. Jangan kita minta berlindung tu. Jadi kita sekarang, okey, apa maksud hakikat solat? Allah sebut tak sebut? Sebut? Allah sebut tak sebut? Sebut hakikat solat? Ingat ya? Bukan hakikat solat apa? Di mana badan solat kau? Di mana roh solat kau? Mudah sih. Di mana badan solat kau, mana roh solat kau? Soalan yang cukup mudah. Allah sebut apa? Wa aqimis salata li dzikri. Dirikan solat. Dirikan solat, badan solat, bentuk solat macam mana? Rasulullah sebut apa? Sallu kama raaitumuni usalli. Itu jasad solat. Kamu tengok macam kau solat, begitulah kamu solat. Itu jasad solat, itu badan solat. Faham tu? Itu jasad solat. Sallu kama raaitum usalli. Macam mana kau solat? Macam mana para ulama riwayat kita solat macam kita sebut sekarang. Macam mana Allah takbir? Kana Rasulullah SAW yarfu yadayhi hadwa mankibai. Dia mengangkat tangannya apa? Hadwa mankibai, separas bahu. Summa kabbara, dia bertakbir Allahu akbar. Fa idza sajada dhamma, apabila dia sujud dia rapatkan jari dia. Begini. Semua mengarah sujud. Wa idza raka'a farraja, waktu rukuk dia buka sikit. Waktu pegang lutut. Okey? Okey, itu badan solat. Roh solat mana? Roh solat sebut wa aqimis salata, dirikan solat. Untuk apa? Li dzikri. Roh solat itu untuk ingat Allah. Allahu akbar. Allah Maha Besar. Selain daripada Allah, semuanya kerdil. Semuanya kerdil. Allahu akbar. Maksud solat, zikri.
Okey, rukuk. Rukuk, apa baca rukuk? Allahumma laka raka'tu wa bika aslamtu wa bika amantu wa ibni Allahumma raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu. Ya Allah, hanya kepadamu yang aku rukuk. Sujud. Sajadan wajhil ladhi. Aku sujud mukaku, seluruh gontaku semua tunduk, hanya tunduk kepadamu ya Allah. Sebab tu wali ghairillahi la nahnil jibah. Kami selain pada Allah tidak pernah kami tundukkan dahi kami. Kami hanya menyerah. Kami menjadikan, sebab tu kita kata syarat wajib, syarat sah sujud mesti punggung lebih tinggi daripada kepala. Syarat sah sujud, punggung mesti tinggi daripada kepala. Sebab tu kita kata tidak sah orang solat sujud atas kerusi. Sebab apa? Sebab punggung ni tinggi daripada kepala ke? Tak. Sebab saja sujud, kita baca tadi kan ikhna, syarat sujud mesti punggung tinggi daripada kepala. Okey. Jadi roh dia, Allah sebut wa aqimis salata li dzikri, dirikan salat untuk ingatku. Itulah hakikat salat, untuk ingat Allah, sujud pada Allah. Kita sujud ingat pada Allah. Kita menyerahkan segala-gala pada Allah, Dia terbesar. Kita hinakan diri kita kepada Allah. Allahu akbar kabira. Wajjahtu wajhiya lilladzi, aku hadapkan seluruh diriku pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Semuanya milik Allah. Itu solat yang ada roh, ingat ya. Solat yang ada roh dia, ada hakikat dia. Dia lambangkan selepas solat. Faham tak? Sebab tu ulama sebut orang yang solat ada roh. Solat tadi, roh solat tadi akan bawa dia di luar solat. Faham tak? Ini nak solat sebut inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi, semua milik Allah. Tapi nak solat orang dapat jauh bahaya tu Covid kau ni. Faham tak? Okey, ingatlah hakikat. Jangan pula. Nah, sebelum kau solat kau perlu tahu ya hakikat diri kau dulu. Di mana anginnya, di mana tanahnya, di mana apinya, bohong tu, mengarut semua tu. Tambah lagi yang paling mengarut lagi. Dia kata, sebelum kita solat ni, kita kenal dulu diri kita. Sebelum kita solat ni, kita kenal diri kita. Sebab apa? Dia kata apa? Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa kenal dirinya, dia kenal Tuhannya. Sekarang kau nak sembah Allah, macam mana kau tak kenal Allah? Ngapa kau tak kenal Allah? Sedangkan diri kau tak kenal. Jadi kau jangan solat sebelum kau kenal dirimu. Sebab selagi mana kau belum kenal dirimu, kau belum kenal Allah. Macam mana kau solat, kau tak kenal Allah? Orang yang bodoh-bodoh dan bangang-bangang dengar perkataan ni terus tertarik. Hebat ilmu ni. Hebat. Tak pernah aku dengar begini. Memang tak pernah dengar ilmu setan kan? Memang tak pernah dengar. Sebab ilmu setan. Allah sebut ya, man arafa nafsahu, Rasulullah sebut man arafa nafsahu arafa rabbah. Jadi sebelum kau solat, kau kenal tak siapa Allah? Kau kenal siapa Allah? Kau tak kenal. Sebab apa? Nak kenal Allah mesti kenal dirimu. Jadi kau perlu, selagi mana kau kenal dirimu, belum kenal dirimu, kau belum kenal Allah. Jadi kau nak solat apa? Kau tak kenal Allah. Cari dulu hakikat rahsia insan. Waktu tu, nah, dia berdengar begitu, dia rasa hebat. Sebab tak pernah belajar kan. Oh hebat, tak sama aku dengar di masjid. Ini baru aku dengar. Rupa-rupanya, kau nampak tu mereka tu yang di masjid tu, itu bukan ada apa, kulit semua tu. Ilmu kulit semua tu. Ini isinya, ini hakikatnya. Memang hakikat. Sebab tu, oh tadi kat Syekh Ustaz sebut kan, dia kata, okey, dia apa? Dia apa benda? Benda yang cantik mesti ada kulit, ada isi. Dikiaskan kulit ni syariat, isi tu hakikat. Okey. Kalau kulit ada, isi tak ada, buah tu buruk. Kulit cantik, buka-buka tak ada isi. Durian kan? Tak guna, memang cantik. Buah durian buruk. Buka-buka tak ada isi. Tapi pula kalau ada isi, tak ada kulit, sembahyang tak mau sebab balik cari hakikat. Orang pergi masjid, dia di rumah saja. Pergi Jumaat pun tidak. Kita ni ingat, di mana Allah? Mengapa perlu cari Allah di masjid? Mengapa kelang kabut ditutup masjid? Perlukah kita cari Allah di masjid? Yang bangang-bangang ni percaya, oh hebatnya perkataan dia ni. Mengapa kita kelang kabut apa ditutup masjid? Adakah Allah hanya perlu kita cari di masjid? Tengok-tengok bangang tak bangang? Oh hebat perkataan dia ni. Woi, subhanallah. Okey, faham tak? Perlu kita cari di masjid.
Di mana? Allah di masjid kah? Itu makna kau tak kenal Allah. Jadi kita ni tutup masjid, kita tak keluar kabut. Sebab apa? Kita ni kenal Allah. Semayang pun tidak. Itu apa? Ilmu tu apa? Dia panggil apa? Tak ada kulit, ada isi. Apa benda yang tak ada kulit, ada isi? Tahik namanya. Tahik siapa? Dia berak ada kulit. Itulah nama tahik. Ingat ya Ustaz pesan ya? Ingat ya? Pesanan. Okey. Wajib saya sampaikan. Sebelum belajar hakikat, belajar dulu akidah bagi sempurna, fiqh bagi sempurna. Sebab tu ulama dah sebut sudah. Okey. Kemudian ingat ya. Orang nak berguru kan, hakikat ka fiqh, akidah ka fiqh, semua ilmu ni ya. Sebab tu Imam Ar-Rifai cakap apa? Dia kata, siapa gurumu? Syaikhuka. Guru kau yang sebenar dalam membimbingmu dalam mencari redha. Gurumu, syaikhuka. Siapa gurumu yang membimbingmu menuju Allah, mencari redha Allah? Syaikhuka. Siapa gurumu? Alladhi yudhlimuka kitab Allah wa sunnati Rasulullah. Gurumu adalah orang yang sentiasa menjadikan engkau berpegang teguh dengan kitab Allah. Allah sebut begitu, begitulah. Gurumu pesan begitu, kau pun begitu. Dia berpegang teguh kitab Allah. Wa sunnati Rasulullah, dan sunnah Rasulullah. Rasulullah suruh buat begini, beginilah. Aku tak mau cakap banyak. Itu gurumu. Syaikhuka alladhi yulzimuka kitab Allah. Menjadikan engkau berpegang dengan kitab Allah, baca kitab Allah, boleh hafal lagi. Wa sunnati Rasulillah, dan sunnah Rasulullah. Rasulullah solat berjemaah solat di masjid, itu sunnah Rasulullah. Sebab Rasulullah sebut, ana a'rufukum billah, akulah paling kenal Allah. Okey, faham tu? Rasulullah paling kenal Allah. Wa yub'iduka 'anil bid'ati wal muhdatsah. Gurumu yang menjauhkan engkau dari perkara-perkara bid'ah dan benda yang diada-adakan. Gurumu, siapa guru tarikatmu? Bid'ah lah ni, solat berjarak, tutup tak sembahyang Jumaat. Gurumu, ya, bukan guru pudin. Wa yub'iduka, tapi guru pudin insya-Allah tu, insya-Allah guru tu. Wa yub'iduka 'anil bid'ati wal muhdatsah, menjauhkan benda bid'ah dan benda-benda yang diada direka-reka. Okey? Ini saya ingat pesan Ustaz ya, cari itu. Jangan sembarang-sembarang benda ni. Nanti sebab tu akhirnya apa? Murtad. Berapa banyak sudah kita tengok kumpulan sesat tu. Mula punca beginilah tu. Ajaran Ayah Pin. Ingat tu? Ayah Pin tu mula-mula dengan tarikat dah tu. Tarikat bahasan anak ajaran Hasan anak harimau. Okey, kemudian apa? Akhirnya dia mengaku apa? Dia mengaku dia Tuhan. Kemudian apa? Ni apa? Yang last sekali Al-Arqam. Semua mula tarikat tu, Al-Arqam. Akhirnya sampai sekarang Al-Arqam tu. Apa lagi? Nah, sekarang tunggu apa? Pengasas mereka Asy'ari bukan mati lagi. Di mana? Di alam ghaib. Sekarang tunggu untuk keluar sebagai pemuda berdiri tamim. Pemuda berdiri tamim mayat surah tu. Faham tak? Jadi begitu. Faham tu? Asalnya atas nama tasawuf. Wadih? Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan mazida. Ya Rabb lakum sultanik. Allahumma salli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan wa rizqna ittiba'ah, wal batila batilan wa rizqna ijtinabah, wa la taj'al tabisan alaina fanadil waj'al muttaqina imama. Allahumma salli sallim. Allahumma salli al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan min syarri ghayruk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Allah mukmin. Ya Allah mukmin. Mukmin ya Allah, bismillah. Masa zariyan